khususnya bagi golongan M40. Saya dah terangkan soal subsidi rakyat dikurangkan. Kedua, cukai rakyat dinaikkan. Kita dengar sebentar tadi bahawa cukai SST akan ada kenaikan 25% daripada 6% ke 8%. Kita perlu faham, ini adalah cukai barang dan perkhidmatan. Maksudnya, jikalau kamu seorang rakyat Malaysia dan secara amnya kamu membuat transaksi 20 kali sehari, setiap transaksi tersebut akan ada kenaikan 2%. 2% ni bukan kecil. Saya berikan contoh. Daripada toiletries, pad, baju, seluar, kasut, peralatan sekolah, ini semua akan ada kenaikan 2%, iaitu 25% daripada jumlah SST yang sudah sedia ada. Saya dengar ucapan sebentar tadi, mereka katakan pengecualian akan diberikan bagi F&B dan juga telekomunikasi. Tetapi kita perlu lihat secara mendalam. F&B, kamu merupakan salah seorang pengurus restoran. Kamu tidak boleh charge pengguna tambahan 2% itu, tetapi sebagai pengurus restoran, kamu perlu beli peralatan. Kamu perlu dapatkan perkhidmatan daripada orang lain. Ada banyak tanggungan-tanggungan tambahan yang kamu perlu buat. Dan apabila peralatan dan perkhidmatan kamu yang menguruskan restoran itu akan meningkat, sudah jelas kamu akan turunkan kos tersebut kepada pengguna, pembeli, kita semua di sini. Dengan itu sudah jelas, walaupun pengecualian itu diberikan, tetapi realitinya rangkaian barangan dan perkhidmatan itu tetap akan ada kenaikan. Dan kenaikan yang dirasai oleh pengurus F&B ini akan diturunkan kepada pengguna dan pembeli, iaitu banyakannya adalah golongan M40. Dengan itu jelas kos sara hidup akan naik juga. Sebab itu dalam bab ini, rakyat akan tanya, adakah kenaikan SST daripada 6 ke 8% ini adalah GST bertopengkan SST? Mengapa saya katakan ini GST bertopengkan SST? Kerana kerajaan sebelum ni bermati-matian tak nak GST, katakan ada defisit dalam 8 to 9 billion. Di mana ada, if you implement SST, you won't get as much money as GST. So kerana mereka tak nak kenakan cukai GST, mereka naikkan cukai SST yang boleh dijadikan topeng lah kepada GST. Kerana akhirnya sudah jelas, maybe the 8 to 9 billion deficit of income which they lost before boleh dapat dengan kenaikan 2% ini. So itu apa yang rakyat akan tanyakan dan akan saya bangkitkan untuk perkara ini dibahaskan. Itu kedua, cukai dinaikkan.